Yang keempat, kita nak settlekan yang bawah ni. Letakkan dia punya apa ni, gambar apricot tu. Okay, seterusnya klik pada gambar ni. So upload, pilihlah gambar apricot yang kita dah download tadi. Alright. Dan so okay. Alright, baru kita tap teks dia. Masuklah skrip yang seterusnya tu. Kalau tak ada skrip dia, boleh refer pada pada website yang saya dah bagi sebagai rujukan. Seterusnya, letakkan gambar-gambar lain lagi ataupun button lah. Button, korang dah nak tahu step dia, korang follow je step-step dia. Inilah susunan-susunan yang saya dah susun. Contoh nak masuk button kan, contoh button, you klik pada image ni, upload. And then sorry, masuk dengan testimoni dululah. Sebelum tu sebelum masuk yang ni dulu. Sorry, pening pula orang. Ni masukkan link je, klik button hyperlink ni. Ni sorry, klik link ni. Ni lah button ni, insert link. Ni letaklah WhatsApp dokumen korang tu. WhatsApp. Kosong satu dua tiga dua dan apply. Dia boleh alih ke tengah tu. Alihkan dia. Okey, dia dah hilang putih-putih dia tu. Then masuk lagi button lain. Ya, sama juga. Setelah itu, and then so upload. Nak masuk special offer ni kan, saya tak tahu dia. Ni kalau kita tak special offer lah, nak apa, free gift ke apa ke, korang nak bagi ke, korang boleh letak lah highlight kat situ. Betul. Kemudian saya ajar pula nak letakkan testimoni. Testimoni, klik pada yang ni. Klik ni, macam biasa letak lah testimoni. Okey. So kalau boleh letaklah 8. Okey. Letaklah 8, cantik sikit. Collapsible ni maksudnya, you klik tu, dia akan keluar ni lah.
Ha, dia akan kosong macam ni. So orang klik bawah tu, so ada lah restriction je sama ada korang nak letak. Saya tak pasti boleh letak button ke tak. Sekejap kita test button. Okay. Ha, ni button dia sendirilah. Ha. Ini ada button-button yang korang boleh buat. Okey, nak letak YouTube pun boleh sebenarnya. Okey, nak letak YouTube. Contoh kalau YouTube embedded ni. Tapi sebelum tu korang kena pergi kat YouTube lah. Ha, pergi kat YouTube. Contoh ambil lah ni kan. Selama saya consume Apple Card. Okey, dulu pula saya adalah pergi balik dekat tadi. Klik embedded. Masukkan YouTube. Nah, biasa kita tak video testimoni lah kat sini. Okey. Dia actually kalau korang pakai laptop, dia mudah lagi lah. Mudah lagi. Korang boleh alih-alihkan benda ni. So, sebab korang pakai phone, dia limited sikit. So, ini cara dia. Kemudian, bila korang dah siap semua, kan? Korang hanya perlu klik button publish ni saja. Publish. Nama ke apa. Kan? Lepas tu publish. Alright. Orang dah publish, ambil ni link di atas ni, copy link publish. Inilah link website korang. Ni link. Dan boleh lah tunjuk dekat orang. Dan letaklah link ni dekat dekat mana-mana ataupun especially macam ni saya dah ajar multiple link kan. Ini adalah website korang. So kalau boleh buat website tu, kalau korang buat max max saja. Korang-korang letak Venocard, cerita tentang Venocard saja. Alright? Itu saja. Bye.